Oke ya, kita mulakan surah Fussilat mulai daripada ayat 47. Saya ulang, surah Fussilat ayat 47. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ilaihi, kepadanya. Yuraddu, ia dikembalikan. Ilmu sa'ah, pengetahuan hari kiamat. Ilmu sa'ah, pengetahuan hari kiamat. Wama, dan tidak. Tahruju, ia keluar. Min, daripada. Samaratin, buah-buahan. Min, daripada. Akmamiha, kelopak-kelopaknya. Wama tahmilu, dan wama dan tiada. Tahmilu, ia kandung. Min, daripada. Unsa, perempuan. Wala, dan tidak. Tada'u, ia lahirkan. Illa, melainkan. Bi'ilmihi, dengan ilmunya. Wa yauma, dan pada hari. Yunadihim, ia menyeru akan mereka. Aina, di manakah? Syurakai, sekutu-sekutuku. Qalu, telah berkata mereka. Azannaka, telah kami beritahu akan engkau. Azan tu daripada perkataan azan, iaitu ya, azan pemberitahuan. Ya, contoh solat. Ya, azan tu azan solat, mana pemberitahuan untuk solat. Jadi azannaka, telah kami beritahu akan engkau, kata engkau. Ma, tiada. Minna, daripada kami. Min, daripada. Syahid, seorang saksi. Ayat 48. Wadallah, dan telah hilang ia. Anhum, dari mereka. Ma, apa yang. Kanu, adalah mereka. Yada'una, mereka seru. Min qablu, daripada dahulu.
Wa zannu dan telah menyangka mereka. Ma lahum tiada bagi mereka min mahis daripada tempat lari. Daripada tempat lari. Daripada tempat lari. Baik, saya masuk mula ya. Ayat 47. Ilahi yuraddu ilmu sa'ah. Kepadanya, iaitu kepada Allah, ia dikembalikan ilmu sa'ah, pengetahuan hari kiamat atau ilmu hari kiamat. Jadi tidak ada siapa yang mengetahui tentang pengetahuan hari kiamat ini. Kita hanya diberitahu tentang tanda-tanda ya, dunia ini akan kiamat. Ya. Yang tanda yang paling hampir, benar-benar hampir kiamat itu ialah kedatangan Nabi Isa AS atau turunnya Nabi Isa AS. Yang kedua, matahari terbit ya, daripada barat. Itu adalah ya, saat yang paling dekat. Ya, kita juga sekarang dikatakan kiamat itu hampir macam mana dalam Quran. Tapi hampir itu kita menghampiri. Tapi yang paling hampir sekali setelah ya, Nabi Isa Allah turunkan dan juga terbitnya matahari daripada barat. Bila Nabi Isa turun, mana yang beriman masih diterima imannya. Tetapi ya, bila matahari dah terbit daripada barat, dah tutup buku. Maknanya siapa yang ya, masa itu nak beriman, nak taubat, dah tidak diterima lagi. Kecuali yang ya, asal dia memang sudah beriman. Kalau yang ya, lebih dahulu dia beriman sebelum datangnya matahari daripada barat, ya, dia kena teruskan amal soleh dia lah. Maknanya amal soleh seperti solat, puasa dan sebagainya, dia kena lakukan seperti biasa. Tapi kalau yang nak mula masa tu nak beriman, itu tidak diterima. Ya. Itulah petanda dia. Tapi sebenar-benarnya bila, walaupun ya sudah hampir sangat, bila saatnya, itu dia bergantung pada ilmu Allah, bukan kita. Kita tak tahu. Ya. Kita menemui hari kiamat itu atau tidak, wallahu alam, tapi kita hanya mempelajari adanya hari kiamat. Sebab ya, orang yang paling ya, buruk sekali adalah mereka yang menemui hari kiamat. Mana akhlak yang paling buruk sekali, akidah yang paling rosak sekali, ialah mereka yang menemui hari kiamat. Masa itu orang dah tak beragama lagi. Ya, orang ya fikirkan dunia semata-mata. Ya, dah tak bertuhan lagi. Tak penting Tuhan. Macam itulah. Jadi ya, sebab itu orang yang dikatakan oleh Nabi, ya, orang yang paling buruk, manusia yang paling buruk sekali ialah mereka yang menemui hari kiamat. Baik, wa ma tahruju min samaratin, dan tidak ia keluar daripada buah-buahan, min akmamiha, daripada kelopak-kelopaknya. Bayangkanlah macam mana buah yang keluar daripada kelopak-kelopaknya begitu seni. Itu semuanya pada ilmu Allah. Allah yang tahu. Begitu juga wa ma tahmilu min unsa wala tadau.
illa bi'ilmi. Dan tiada ia kandung daripada perempuan dan tidak ia lahirkan melainkan dengan ilmunya. Semuanya pada ilmu Allah Ta'ala. Kita hanya melihat buah-buahan itu berbunga. Kemudian mula menunjukkan tunas buah, kemudian membesar dan masak. Cuba bayangkan daripada awal macam mana seninya buah-buahan itu keluar. Sampailah ranum buah tadi atau ranum dan ia dapat kita nikmati kelazatannya. Begitu juga dengan perempuan yang mengandung sampai bila dia akan melahirkan. Semua itu pada ilmu Allah Ta'ala. Wa yauma yunadihim, dan pada hari ia diseru akan mereka, yaitu pada hari kiamat, yang mana Allah akan seru mereka yang mempersekutukan Allah. Aina surakai, di manakah sekutu-sekutuku? Allah akan tanya, mana sekutu-sekutuku, mana berhala-berhala yang mereka jadikan sekutu Allah? Mana dia? Akan dipertanggungjawabkan. Qalu, telah berkata mereka, azannaka ma minna min syahid. Telah kami beritahu kepada engkau, tiada daripada kami daripada yang menyaksikan atau seorang saksi. Maksudnya, tak ada satu pun yang dapat disaksikan dan ditunjukkan kepada Allah. Berhala-berhala itu tidak ikut beserta mereka ketika mereka disoal oleh Allah Ta'ala. Berhala itu yang mereka anggap boleh menolong, boleh membantu, boleh melindungi. Pada masa itu mereka tak menyaksikan pun satu daripada mereka. Dan kami pun tidak menyaksikan entah di mana mereka. Wadalla anhum, hakikatnya, dan telah hilang ia dari mereka. Ini sambungan tu, maknanya berhala-berhala yang dijadikan pendua Allah Ta'ala di dunia dulu dah hilang. Pada hari kiamat dia tak nampak waktu dipertanggungjawabkan. Kata dia dah telah hilang dari mereka. Maka yad'una min qablu, apa yang adalah mereka seru daripada dahulu. Dulu mereka seru sembah, sujud, rukuk kepada berhala-berhala itu. Tapi besok di hadapan Allah Ta'ala, benda-benda yang disembah tadi tak ada pun wujud di depan mereka atau bersama mereka. Wa zannu, dan telah menyangka mereka, ma lahum min mahis, tiada bagi mereka daripada tempat lari. Maksudnya apa? Mereka dah menyangka mereka tak boleh nak lari lagi. Di sinilah mahkamah Allah Ta'ala, yang mana mereka tak boleh nak lari ke mana lagi dah. Mereka terpaksa akur, menurut dan tunduk kepada hukum ataupun mahkamah Allah. Kadang di dunia pun, orang-orang yang bersalah, bila dijatuhkan hukuman, pada masa itu dah tak ada tempat lari lagi, terpaksa menyerah. Hakim dah jatuhkan hukuman buat dia. Sama ada adil ataupun tidak adil, hukuman daripada hakim tadi, maka mangsa tetap menerima. Kalau seandainya dia di pihak yang benar, dia mati dalam keadaan yang benar. Tapi kalau dia dalam keadaan yang bersalah, mati dia, itulah hukuman yang dia terima. Jadi itulah, di dunia pun kita dapat menyaksikan, pensalah-pensalah itu tidak dapat nak lari ke mana.
apalagi mahkamah atau pihak hakim telah menjatuhkan hukuman kepadanya. Apalagi di mahkamah Allah Ta'ala, dia dah sangka. Sangka ni sangkaan yang kuat, yang mana mereka dah yakin mereka tak boleh lari. Itu maksudnya. Baik, sambung lagi ya, ayat yang ke-49. La yas'amu, tidak ia jemu. Tidak ia jemu. Al-insan, oleh manusia. Min, daripada du'ail khair, berdoa kebaikan. Wa in, dan jika massahu, telah menyentuh ia akannya. Telah menyentuh ia akannya. Syarru, oleh keburukan. Fayausun, maka putus harap. Maka putus nanti silap. Maka putus asa. Putus asa dulu ya. Konon lagi putus harap. Baik, saya masuk mula. La yas'amul insanu min du'ail khair. Tidak ia jemu oleh manusia daripada berdoa kebaikan. Mana manusia ia tidak berjemu. Hari-hari ia berdoa, mohon kebaikan, minta kepada Tuhannya ia dimurahkan rezekinya, hartanya, dan juga kesehatannya. Mana hari-hari minta kebaikan. Wa in massahu syarru, dan jika telah menyentuh ia akannya oleh keburukan. Keburukan ini contohnya kefakiran, ya, atau kesakitan. Fayausun, maka berputus asa. Konut, lagi putus harap. Sikap manusia tak putus minta kebaikan. Tapi bila diuji sedikit dengan dikurangkan rezekinya dan ditarik kesehatannya sedikit, lalu dia pun putus asa, lagi putus harap. Maksudnya apa? Dia tak percaya dengan rahmat Tuhan dan dia menjauhkan diri daripada Allah. Dia tidak percaya kekuasaan Allah Ta'ala. Itu maknanya mereka jadi kafir. Tapi bila senang, hari-hari minta kebaikan dengan Allah. Bila sehat, hari-hari minta kebaikan dengan Allah. Tapi bila susah, dia mengutuk Allah. Aku tak percayalah dengan semua ini. Jadi ini dikatakan putus asa, putus harap. Baik, sama lagi. Walain, dan demi jika.
Walain dan demi jika azaqnahu telah kami rasakan akannya. Telah kami rasakan akannya. Rahmatan, rahmat. Minna, daripada kami. Mimbadi, daripada sesudah. Darra, beberapa kesusahan. Mimbadi, daripada sesudah. Darra, beberapa kesusahan. Masadhu, telah menyentuh ia akannya. Telah menyentuh ia akannya. Layakulanna, nescaya ia mesti berkata. Nescaya ia mesti berkata, haza li, ini bagiku. Wama, dan tiada. Azunnu, aku sangka. Wama azunnu, dan tiada aku sangka as-sa'ah, kiamat. Qaiman, akan terjadi. Walain, dan demi jika ruji'tu, telah dikembalikan aku. Ila Rabbi, kepada Tuhanku. Inna, bahawasanya li, bagiku. Indahu, di sisinya. Lal husna, sungguh diberi kebaikan. Fala nunabbi'anna, maka sungguh kami mesti khabarkan. Maka sungguh kami mesti khabarkan. Allazina, akan orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Bima, dengan apa yang amilu, telah mereka kerjakan. Walanuziqannahum, dan sungguh kami mesti rasakan akan mereka. Dan sungguh kami mesti rasakan akan mereka. Min azabin, daripada azab. Olis, yang keras. Baik, saya mak semula.
Ini sifat manusia. Walain azaknahu rahmatan minna min ba'di darra amassathu, atau satu rangkapan. Dan demi jika telah kami rasakan akannya rahmat daripada kami, daripada sesudah beberapa kesusahan telah menyentuh ia akannya. Maksudnya, bila Allah rasakan daripada dulu fakir, susah, dah jadi senang. Dulu dia merana sakit berpanjangan, dah sehat walafiat. Ya. Itu maknanya bahaya ataupun beberapa kesusahan yang menyentuh dia. Menyentuh ni mengenai dia. Layakulanna, nescaya ia mesti berkata, hazali. Ya, nescaya ia mesti berkata, ini bagiku. Ini bahasa sombong. Bahasa sombong. Dia kata bila dia dah, contoh dia sehat ataupun dia dah jadi kaya, ini semua ia adalah sebab daripadaku. Aku kerja keras, dengan kepandaianku, aku telah dapat menyembuhkan penyakitku. Dengan ilmuku, aku telah jadi kaya raya. Ini semua daripadaku. Nampak tak? Ini bahasa sombong di sisi Allah Ta'ala. Nabi Sulaiman tu adalah manusia yang dikatakan paling kaya. Raja daripada maharaja. Kalau manusia sekarang jadi raja, ia hanya sekadar raja kepada manusia. Tapi Nabi Sulaiman, raja kepada manusia dan jin. Hebat tak hebat Nabi Sulaiman. Disegani oleh golongan jin. Ia digeruni oleh golongan jin. Nabi Sulaiman ini. Kekayaannya diterangkan dalam Quran. Macam mana istananya. Sampai Balqis nak berjalan dalam istananya, angkat kain. Disangkakan marmarnya itu air. Padahal ia adalah marmar yang dikilatkan. Jadi artinya zaman Nabi Sulaiman dah ada. Batu marmar ni dah ada dah. Zaman Nabi Sulaiman. Buktinya tu Balqis ingatkan air, bayangan air. Dia angkat kainnya. Sedangkan ia hanya bayangan. Kerana kilatnya lantai itu. Jadi jangan sombong. Nabi Sulaiman pun kaya macam tu tak sombong. Dia kata haza min fadli rabbi. Ini semua kurnia daripada Tuhanku. Manusia-manusia yang sombong ni, dia tak mengucapkan alhamdulillah, dia tak tahu nak bersyukur pada Allah. Dia kata ini semua usahaku. Ini semua aku punya ikhtiar. Wah, hebat dia. Kesombongannya cukup hebat. Ini yang tidak disukai oleh Allah Ta'ala. Samalah dengan Qarun yang Allah telah benamkan dalam bumi. Wa ma azunnus sa'ah. Yang lagi hebatnya lagi, dan tidak aku sangka as-sa'ah, kiamat, qaimatan akan terjadi. Jadi dia tak percaya sampai satu peringkat, dia tak percaya ada hari kiamat. Dan tidak aku sangka hari kiamat itu akan terjadi. Dia tak percaya. Baik, kalau seandainya adanya hari kiamat itu, walain rujitu ila rabbi, dan demi jika telah dikembalikan aku kepada Tuhanku, innali indahu lal husna, bahawasanya bagiku di sisinya sungguh diberi kebaikan. Maksudnya apa? Kalau kat dunia aku dah kaya, aku dah senang, sudah tentulah aku mati pun macam ni juga.
Ya, aku akan mendapat kebaikan. Kebaikan itu maknanya kesenangan bila mati. Sebab itu kita ada faham ya lain-lain agama daripada Islam. Dia hidup, dia kumpulkan duit. Makin dia tua, dia makin banyak kumpulkan duit. Apa sebab? Ya sebab bila mati tu, nanti dia senang. Kalau mati tidak diraikan, maknanya kehidupan dia di alam kematian tu dia akan susah. Tapi kalau mati diraikan, ada gegendang, diarak, satu banda, dan berminggu-minggu atau berbulan-bulan, sentiasa diraikan sebelum dikebumikan, dia rasakan bila nanti dia kembali, kembali akan mendapat kebaikan macam tu juga. Itu dikatakan kalau dia mati dalam keadaan kaya, nanti kononnya rohnya itu pun kaya, menemui kekayaan. Tapi kalau dia mati susah, maka rohnya tadi akan susah. Jadi macam inilah faham orang ni yang disebut dalam Quran ini. Bila dia dah senang, lenang, sehat walafiat, pada masa itu tak yakin hari kiamat. Yang kedua, bahasa dia kalau aku dikembalikan kepada Tuhanku pun, kalau betul ada, aku pun senang macam ni juga. Itulah bahasanya. Walanunabbi'anna allazina kafaru. Maka sungguh kami mesti khabarkan akan orang-orang yang telah kafir mereka bima amilu, dengan apa yang telah mereka kerjakan. Nanti Allah Ta'ala akan khabarkan segala perkara yang mereka sudah lakukan kepada orang-orang yang kafir di dunia. Walanuziqannahum min azabin ghalis. Dan sungguh kami mesti rasakan akan mereka daripada azab yang keras. Bukan sahaja Allah akan khabarkan segala perkara yang mereka sudah lakukan, tapi juga Allah akan rasakan mereka azab yang cukup keras di akhirat. Atau ghalis ni dengan makna syadid, bersangatan. Baik, sambung lagi. Wa iza, dan apabila an'amna, telah kami beri nikmat, alal insan, atas manusia, a'rada, telah berpaling ia, wana'a, dan telah menjauhkan ia, bijanibihi, dirinya, akan dirinya, telah menjauhkan ia akan dirinya. Waiza, dan apabila masahu, telah menyentuh ia akannya, syarru, oleh keburukan, fazu, maka yang mempunyai du'ain, doa, arid, yang panjang. Baik, saya masuk mula. Ini sifat-sifat manusia. Daripada atas tadi yang kita baca sampai bawah ni pun masih
jelag sifat manusia. Macam mana bila senang, macam mana bila susah. Macam tu ya. Wa iza an'amna 'alal insan. Ayat yang ke-51 ya. Dan apabila telah kami beri nikmat ke atas manusia. Allah bagi nikmat ya. Kesenangan, kesehatan, semua nikmat ya. A'radu, telah berpaling ia wa na'a bijanibi, dan telah menjauhi ia akan dirinya. Sifatnya ya. Bila Allah bagi kesenangan, kesehatan, dia berpaling menjauhkan diri daripada Allah. Biasanya kalau dia tengah senang, mewah, ya, maknanya masa untuk mengingati Allah tak ada. Ya, kalau dia sehat, dia lupa nak beribadat kepada Allah. Tapi sebaliknya, waiza masau syarru, dan apabila telah menyentuh ia akannya oleh keburukan. Keburukan itu ditafsirkan ialah ya, kesenangan atau kekayaan. Ya, kalau sakit makna dia, kalau sehat makna syarru di sini ialah ya, kesakitan. Jadi bila Allah ya kenakan kepadanya ya, dikurangkan hartanya atau disempitkan rezekinya dan ya ditarik kesehatannya, fazuku du'ain arid, maka yang mempunyai doa yang panjang. Bukan main berdoa siang malam berdoa. Viral sana, viral sini, tolong doakan. Ya. Atau minta tolong doakan semua, tolong jangan simpan. Ya, sambung, pasingkan ya. Jangan simpan. Ya, bagi ya. Tolong doakan. Jadi macam itulah dia punya apa? Bila sakit, dia punya minta doa tu panjang, tak siang malam, pagi petang, ya. Kadang suruh masuk WhatsApp macam tu lah, masuk WhatsApp, ya, suruh orang pasingkan sana, pasingkan sini, suruh sambung, ya. Jangan berhenti. Macam itulah manusia, ragam manusia, ya. Jadi ya kita kena ingat ya, bila kita senang, bila kita diberi kelapangan, dimurahkan rezeki, ya, yang kedua kita diberikan kesehatan, kita jangan lupa Allah. Ya, Allah tidak akan lupa kita ya bila kita susah, bila kita ya dalam keadaan tidak sehat. Mana Allah tidak lupakan kita. Kita jangan berperangai macam ni. Ayat yang apa? Ayat 51 ni. Ini ya sifat yang tidak baik. Ya. Bila senang, ya, bila sakit, atau bila senang, bila sehat, dia lupa Allah. Wah, bila susah, bila sakit, ya, doa siang malam. Ya. Teringat nak bersedekah sana, nak sedekah sini. Ya, macam itulah perangainya. Ya. Tapi bila senang, sehat, lupa. Ini ayat 51. Ya. Sama lagi, kul, katakanlah oleh engkau. Ara'aitum, apakah pikiran kamu? Ara'aitum, apakah pikiran kamu? In kana, jika adalah ia, min daripada, indillah, sisi Allah. Suma, kemudian, kafartum, telah kafir kamu. Bihi, dengannya. Man adallu,
siapakah yang lebih sesat? Siapakah yang lebih sesat? Mimman, daripada orang yang dia fi syikok, dalam perpecahan, ba'id, yang jauh. Semak semula. Kul, katakanlah oleh engkau, ara'aitum, apakah fikiran kamu, in kana min indillah, jika adalah ia daripada sisi Allah. Maknanya, Allah suruh Nabi mengatakan kepada orang-orang kafir Mekah masa itu, apakah fikiran kamu jika adalah ia, ini mana Al-Quran, jika adalah ia, ini mana Al-Quran ini daripada sisi Allah, summa kafartum bihi, kemudian telah kafir kamu dengannya. Man adallu mimman wa fi syiqaqin ba'id, siapakah yang lebih sesat daripada orang yang ia dalam perpecahan yang jauh. Ya, kalau kita bahasakan begini, ya. Apakah pikiran kamu sekiranya Al-Quran ini benar-benar daripada sisi Allah? Pada masa itu, kamu tak nak ikut, ya, Al-Quran ini. Artinya, siapa yang lebih sesat dan siapa yang, ya, di pihak perpecahan yang jauh atau perselisihan yang jauh. Jauh ni jauh dari kebenaran. Sudah tentulah orang yang tak mengikut Quran itulah yang lebih sesat dan juga jauh daripada kebenaran. Nah, itu maksudnya. Baik lagi. Sanurihim, bakal kami perlihatkan kepada mereka. Bakal kami perlihatkan kepada mereka ayatina, akan tanda-tanda kami, fil afaq, di segala ufuk. Afaq ni daripada perkataan ufuk, ya. Afaq ni daripada perkataan apa? Ufuk, ya. Ustaz, sorry, tak dengar. Afaq itu, ya, pada segala ufuk. Segala ufuk, ya. Bracket, segenap penjuru. Segenap penjuru. Wa fi anfusihim, dan dalam diri-diri mereka. Hatta, sehingga yatabayyana, ia nyata, lahum, bagi mereka, annahu, bahawasanya ia, al-haq, kebenaran. Awalam, dan adakah tidak, yakfi, ia cukup, birabbika, Tuhan engkau, annahu, bahawasanya ia, ala, atas, kulli syai'in, tiap-tiap sesuatu, syahid, yang menyaksikan. Satu lagi, ya. Ala, ketahuilah, innahum, sesungguhnya mereka,
Fi miryatin, dalam keraguan. Min, daripada. Liqa'i, bertemu. Rabbihim, Tuhan mereka. Ala, ketahuilah. Innahu, sesungguhnya ia. Bikulli syai'in, dengan tiap-tiap sesuatu. Muhit, yang meliputi. Baik, saya semula. Sanurihim ayatina fil afaq. Bakal kami perlihatkan akan tanda-tanda kami pada segala ufuk, iaitu segenap penjuru. Ya. Allah perlihatkan, ya, segenap penjuru, baik di langit, adanya awan, adanya hujan, adanya matahari, bulan, bintang dan sebagainya. Di bumi adanya tumbuh-tumbuhan, sungai, laut dan sebagainya. Ya, Allah tunjukkan kepada mereka, ya, tentang tanda-tanda ini di segenap penjuru. Wa fi anfusihim, dan dalam diri-diri mereka, ya, bagaimana, ya, indahnya seninya ciptaan manusia ini. Ya. Suruh mereka lihat, ya, tanda-tanda kebesaran Allah Ta'ala menciptakan manusia. Cukup seni. Ya. Kalau tengok robot, ya, dia punya wire macam-macam besar, rabut kat badan dia. Ya, hanya ditutup je, ya, dengan, ya, pelindung yang tak menampakkan segala urat lah, segala, ya, wire-wire itu. Tapi manusia tengok, ya, bagaimana seninya, ya, ciptaan manusia ini. Itu dikatakan Allah perlihatkan, hatta yatabayyana lahu annahul haq, sehingga ia nyata bagi mereka bahawasanya ia kebenaran, sehingga mereka nampak benar-benar, ya, kagum, ya, dengan ciptaan ini. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli syai'in syahid, dan adakah tidak ia cukup Tuhan engkau bahawasanya dia atas tiap sesuatu yang menyaksikan. Adakah tidak cukup Allah menyaksikan atas tiap sesuatu? Ala, ketahuilah. Innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim. Ketahuilah, sesungguhnya mereka dalam keraguan daripada bertemu Tuhan mereka. Mereka masih ragu juga, ya, bertemu dengan Allah. Dia tak percaya, ya, dengan pertemuan Allah Ta'ala. Ala innahu bi kulli syai'in muhit. Ketahuilah, sesungguhnya ia dengan tiap sesuatu yang meliputi. Allah, ya, mengetahui tiap sesuatu. Allah menyaksikan tiap sesuatu. Allah meliputi ilmunya, meliputi tiap sesuatu. Ya, maka Allah akan balas dengan sebab kekufuran mereka. Alhamdulillah, kita dapat tamatkan surah Fussilat pada malam ini. InsyaAllah akan datang kita bersambung dengan surah baru, surah Syura. Surah ni maknanya mesyuarat, ya. Syura. Baik, ya, sekadar ini dulu